Seterusnya, magic ring. 6 single crochet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, tarik, selesai. Round kedua, terus dengan 6 single crochet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, selesai. Seterusnya round ketiga dan seterusnya 6 single crochet lagi. 6 hingga selesai dan anda teruskan sehingga ke round 20. Okey, ini anda boleh teruskan sehingga round 20. Okey, kita teruskan. Dan jangan lupa kita masukkan fiber sedikit demi sedikit setiap kali kita naik round. Okey, kita teruskan. Selesai round 20 dan kita boleh potong. Okey, kita mula dengan chain sebanyak 6 kali. Slip knot, chain 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tikam di bahagian nombor 2 untuk pusingan kita yang pertama. Okey, kita akan mula 4 single crochet. 1, 2, 3, 4 dan di bahagian lubang chain yang terakhir kita buat 3 single crochet. 1, 2, 3. Dan seterusnya kita buat 3 single crochet dalam setiap satu lubang, 1 sebanyak 3 kali. 1, 2, 3. Dan bahagian yang terakhir 2 single crochet. 1, 2. Dan bahagian ni anda boleh letak penanda. Untuk round seterusnya. Round kedua. 2 dalam satu lubang. Seterusnya 3
single crochet dalam setiap satu lubang satu sebanyak 3 kali. Dan seterusnya 2 single crochet dalam satu lubang sebanyak 3 kali. 1 kali. 1 2 2 kali. 1 2 3 kali. Seterusnya 3 single crochet. 1 2 3 dan seterusnya 2 dalam satu lubang sebanyak 2 kali. 1 2 dalam lubang yang sama. 1 2 dalam lubang yang sama. Selesai. Round ketiga. Kita guna bahagian back loop. Kita tikam di bahagian tengah. Okey, tengah ni. Single crochet sehingga selesai satu pusingan. Kita teruskan. Selesai. Keempat, single crochet seperti biasa, kita tikam di bahagian lubang depan. Dan kita akan buat sehingga selesai satu pusingan. Dan kita akan terus sehingga round kelima. 4 dan 5. Selesai round kelima. Round keenam. 3 single crochet. 1 2 3. Seterusnya decrease sebanyak 6 kali. 1 2 3 4 5 6 seterusnya 3 single crochet. 1 2 3. Selesai. 7. 3 single crochet. 1 2 3. Seterusnya decrease sebanyak 3 kali. 1 2 3 dan seterusnya 3 single crochet. 1 2 3 dan bahagian ni kita tak perlu habiskan kerana kita nak tukar warna. Okey, ni selesai. Round ke-8, kita terus tukar warna. Dan bahagian ni kita buat slip knot, chain dan kita terus tukar warna.
Dan untuk bahagian benang warna kelabu, kita boleh selitkan kerana kita tak memerlukan benang warna kelabu. Dan di bahagian ni kita perlu buat sehingga selesai single crochet. Dan di bahagian ni anda perlu masukkan fiber di bahagian dalam. Okey, selesai masukkan fiber dan kita terus jerut. Okey, untuk lebihan benang ni kita boleh potong ataupun kita boleh masukkan di bahagian dalam. Okey, ni kita boleh potong. Dan kita boleh terus menjerut sehingga selesai satu pusingan. Selesai round ke-9 dan kita akan terus ulang sehingga round selesai untuk round ke-8 dan kita akan terus sehingga round ke-10. Selesai untuk round ke-10. Pusingan yang ke-11. 2 single crochet. 1 2 seterusnya 2 dalam satu lubang. Ulang. 1 2 2 dalam satu lubang. Ulang. 1 2 2 dalam satu lubang. Selesai. Round 12. 3 single crochet. 1 2 3 seterusnya 2 dalam satu lubang. Ulang. 1 2 3 2 dalam satu lubang. Selesai. Round 13. 4 single crochet. 2 3 4 single crochet. Seterusnya 2 dalam satu lubang. Ulang. 1 2 3 4 2 dalam satu lubang. Selesai. Round 14. 14 single crochet. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. Selesai dan kita terus slip stitch di bahagian sini. Potong. Tarik dan kita boleh tarik di bahagian belakang lebihan benang. Selesai. Dan bahagian kaki kita memerlukan 2. Okey, 2 kaki. Okey, untuk round 14, untuk kaki yang pertama kita memerlukan 14 single crochet dan untuk bahagian kaki yang kedua
Round 14. Kita perlu tambah di sini 6 single crochet. 1 2 3 4 5 6. Selesai untuk kaki kedua, round 14. Round 15, kita terus cantumkan kaki yang pertama dengan yang kedua. Okey, kita mula dengan yang bahagian kita slip knot di sini. Dan kita terus buat single crochet. Pakai pin penanda untuk lebih mudah. Dan seterusnya, lebihan benang ni anda jerut sedikit. 2 3 4 5 dan lebihan ni anda masukkan ke dalam. Enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh, sebelas, dua belas, tiga belas, empat belas, lima belas, enam belas, tujuh belas, 18. Selesai untuk bahagian satu kaki dan kita terus cantumkan di bahagian sini. Okey, untuk bahagian tengah. Okey, ini tip untuk bahagian tengah supaya dia tak terbuka. Anda slip stitch di bahagian sini yang kita pin tadi. Slip stitch. Dan terus sambung single crochet di bahagian sini. Okey, ni tadi anda kira 18. Terus kira di sini 2 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36. Selesai. Round 16. Okey, ni kita tanda tadi dan kita terus tukar penanda untuk lebih mudah. Okey, kita terus di sini. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13, 14, 15, 16, 17, 18 untuk kaki bahagian sini dan seterusnya kaki untuk bahagian yang lagi satu. Okey, kita memerlukan 18 single crochet.
Ini yang bahagian kita slip stitch tadi. Okey, kita ambil di sini dan kita terus sambung buat single crochet dan seterusnya 18 lagi. Okey, tadi 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. Selesai. Round 17, kita terus buat single crochet. 1, 2, 3, 4, 5 dan seterusnya sehingga round 20. Selesai round 20. 21. Okey, bahagian ni kita terus tukar warna. Buat slip knot dulu. Baru kita tukar warna terus di bahagian sini. Dan kita terus jerut di back loop tengah. Okey. Di bahagian sini, tikam tengah ni dan tembus di bahagian dalam ataupun belakang dan kita terus tarik untuk buat single crochet. Dan seterusnya sehingga selesai. Okey, selebihan benang kita boleh potong ataupun kita selitkan di bahagian belakang dulu dan kemudian baru kita kemaskan. Okey, ini kita akan buat sehingga selesai satu pusingan. Selesai. Round 22. Seterusnya single crochet. Okey, lebihan benang ni kita boleh potong. Dan bahagian ni kita tikam di bahagian depan seperti biasa dan seterusnya sehingga selesai satu pusingan. Kita teruskan. Okey, selesai. Round 23, kita terus tukar warna. Dan kita silangkan penanda. Dan bahagian ni anda selitkan benang di bahagian tengah untuk membuat ia lebih kuku dan terus ke bahagian belakang dan seterusnya sehingga selesai satu pusingan. Dan kita teruskan sehingga round 24, 23 dan 24.
Selesai. Round 25, kita terus tukar warna. Guna benang yang sedia ada. Dan kita terus buat single crochet sebanyak 4 kali. Satu, dan benang ni kita letak di bahagian belakang sebab kita nak guna. Dan seterusnya, satu, dua, tiga, empat. Seterusnya, decrease. Ulang hingga selesai. Satu, dua, tiga, empat, decrease. Selesai. Round 26. Seterusnya single crochet sehingga selesai satu pusingan. Kita teruskan. Selesai. Round 27, kita terus tukar warna. Dan seterusnya, sehingga selesai satu pusingan. Teruskan. Selesai. 28. Kita ulang. Sehingga selesai. Selesai. 29. Kita terus tukar warna. Sehingga selesai satu pusingan. Kita teruskan. Selesai. Round 30, 3 single crochet. 1, 2, 3. Seterusnya decrease. Ulang hingga selesai. Satu, dua, tiga, dan decrease. Selesai, dan kita masukkan fiber. Selesai. Round 31. Terus kita tukar warna. Dan silangkan penanda. Seterusnya, setiap satu lubang, satu single crochet. Dan kita buat terus sehingga selesai
Satu pusingan. Okey, dan kita akan terus buat sehingga round 32. Selesai, dan bahagian ni kita tak perlu habiskan kerana kita nak tukar warna. Seterusnya, round 33. Kita terus tukar warna. Okey, untuk warna biru ni kita boleh silangkan di bahagian tengah kerana untuk round seterusnya kita tak memerlukan benang biru yang ni. Okey, ini kita akan teruskan setiap satu lubang satu single crochet. Dan ni kita silangkan di bahagian tengah untuk tip lebih kukuh. Okey, dan kita akan teruskan sehingga selesai satu pusingan. Selesai, dan lebihan benang kita boleh potong. Selesai. 34, kita terus buat 2 single crochet. 2 dan decrease. Ulang. Satu, dua, decrease. Selesai. Round 35. Setiap satu lubang satu single crochet. Dan kita buat sehingga selesai satu pusingan. Teruskan. Selesai. Dan kita slip stitch di bahagian sini. Dan kita potong panjang. Tambah fiber. Selesai.